A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syah Musafir dan saya mendoakan agar kita semua berada dalam keadaan sihat dalam rahmat Allah, insya-Allah. Ada satu malam tu saya berada dalam bilik tidur dan isteri saya ada urusan di dapur, dan anak pertama kami panggil Along, umur 6 tahun ketika tu, berada di ruang rehat bersama dengan anak kedua kami, Angah, berumur 4 tahun lebih kurang. Dan dipendekkan cerita, masa saya duduk dalam bilik tu kan, tiba-tiba terdengar suara Angah menangis dengan sangat kuat kan. Macam pelik lah kenapa menangis kan. Jadi saya melurulah cepat-cepat pergi ke ruang rehat, dan saya peluk Angah. Dan ketika tu entah semena-mena saya pun marah, tinggikan suara kepada Along. Dan saya punya ayat lebih kurang macam, Along buat apa kepada Angah ni sampai nangis macam ni, tak elok macam tu. Lebih kurang macam tu lah. Jadi Along menangis lah, dan isteri saya datang untuk tenangkan Along dan semua-semua. Okay, dipendekkan cerita lagi, malam tu selepas saya tidurkan Angah, tiba masa untuk saya tidurkan Along pula lah. Jadi masa nak tidurkan Along, suasana jadi macam dingin sikit, sebab mungkin ada sedikit kesedihan Along masih ada, dan saya pun mungkin ada marah sikit ke, tak tahulah kan. Tapi suasananya jadi dingin lah, jadi tak seseronok biasa kan. Dan Along tiba-tiba bercakap kepada saya, dan kata-kata dia, satu ayat ni menyebabkan saya rasa ego saya tercabar. Dan Along cakap, "Papa, do you think that you are always right? That's not fair." Macam tu lebih kurang. Jadi saya macam, apa hal budak ni cakap macam ni pula kan, baru umur 6 tahun dah pandai buat ayat macam tu kan. Jadi saya pun tanya Along, apa maksud Along cakap macam tu. Dan Along pun bercakap. Along cakap macam ni, "Papa, sebenarnya tadi Angah tengah duduk di hujung sofa. Jadi kemungkinan besar kalau gerak sikit ke belakang, Angah akan jatuh. Jadi Along nak selamatkan Angah, jadi Along menjerit. Along cakap, 'Angah, gerak ke tengah, jangan duduk situ.' Lebih kurang lah. Jadi tangisan Angah bukan disebabkan oleh kena marah ke, kena pukul dan sebagainya, tetapi tangisan tu disebabkan terkejut dengan suara Along yang kuat. Tapi Papa fikir Along pukul Angah ke, Along marah Angah ke, Along kacau Angah ke, yang menyebabkan Angah jadi nangis kan. Jadi Papa pun marah Along. Itu tak betul tu." Lebih kurang macam tu. Jadi bila Along bercerita macam tu, barulah saya faham yang sebenarnya Along tak salah. Dan dalam situasi tu, apabila saya marah kepada Along, saya menghukum kan Along, bahawasanya Along yang salah menyebabkan Angah menangis, tanpa saya tahu sebab sebenar dan kisah sebenar di sebalik tu kan. Sebenarnya saya lah yang salah. Jadi malam tu saya minta maaf dengan Along, dan keadaan settle seperti biasa. Tetapi sebagai seorang ayah, kata-kata dan penjelasan daripada si anak menyebabkan saya berfikir panjang, dan kata-kata ni terngiang-ngiang dalam kepala saya sampailah hari ni saya ingat kan. Jadi saya kongsi kisah ni sebab saya rasa ramai antara kita yang mungkin boleh dapat manfaat, di mana sebenarnya untuk kita dapat ilmu ataupun pengalaman ataupun input mengenai bagaimana kita nak improve atau tambah baikkan cara kita menjalankan tanggungjawab kita sebagai seorang ayah atau seorang ibu kan. Banyak cara kan, termasuklah kita beli buku, untuk baca buku banyak-banyak tentang parenting dan sebagainya. Kemudian ada orang suka pergi ke seminar keibu-bapaan, ada orang suka pergi bengkel kekeluargaan, ada orang suka baca tips dan artikel-artikel yang banyak di internet tu tentang tips parenting, perkongsian pengalaman macam mana membesarkan anak-anak dan sebagainya. Dan semua tu bagus kan. Tetapi boleh juga saya nak sebut di sini bahawasanya ada masa
aktiviti kita bersama anak-anak, pengalaman kita bersama anak-anak kita, apa orang panggil, emosi yang ditunjukkan oleh anak-anak, kata-kata anak-anak, bahkan emosi kita sendiri yang kita rasa, dan juga kata-kata yang kita keluarkan kepada anak-anak, semua tu juga boleh memberi input dan ilmu dan pengalaman, hikmah dan pengajaran kepada kita, yang kita boleh sebenarnya, kalau kita fikir dan muhasabah diri, kita sebenarnya boleh gunakan semua tu untuk kita improve cara kita ataupun bagaimana kita menjalankan peranan kita sebagai seorang ayah atau ibu, dan insya-Allah moga jadi lebih baik dengan cara tu. Dan yang penting adalah kita fikir, muhasabah dan ambil pengajaran dan praktikkan dalam tindakan kita. Jadi hari ni sekadar saya kongsi peristiwa ni sebab saya rasa message tu sangat simple, iaitu sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu, kita tak boleh rasa yang kita ni selalu betul kan terhadap anak-anak kita. Sebab apa? Sebab anak-anak kita pun juga manusia, dan kita pun tahu yang sebenarnya kita bukan sentiasa betul kan. We are not always right kan. Ada masanya anak-anak kita tu betul, dan syarat kita yang perlu kita buat adalah kita perlu selidik, tanya, siasat dan sebagainya. Jadi poin saya yang kedua yang juga penting di sini adalah tentang as a father, sebagai seorang ayah, we should listen first. Kita perlu dengar apa yang anak kita nak sebut kan. Sebagai seorang ibu pun sama, dengarlah apa yang anak nak sebut kan. Tak semestinya mereka itu anak kecil, maka mereka tu tidak mempunyai input ataupun tidak mempunyai message yang penting. Sebenarnya kerana dia anak kecil lah, dia mempunyai jiwa yang jujur, yang tulus, yang tak ada dosa lagi kan. Sebenarnya itulah yang lebih pure, yang lebih tulen, lebih asli, lebih bersih, lebih ikhlas untuk menyatakan sesuatu yang patutnya kita dengar, kita beri perhatian dan sebagainya kan. Sama dengan apabila mereka meluahkan mereka nak apa-apa kan, contohnya rasa tak selesa ke kan, dan sebagainya lah. Jadi kita sepatutnya memberikan lebih perhatian. Sebab apa? Apabila anak-anak ni sebut kata tak seronok kan, dan kita paksa dia untuk rasa seronok dengan apa yang kita buat, sebenarnya itu tidak memberi apa-apa kelebihan kepada diri kita. Sebab apa? Apabila kita dengar apa yang anak-anak nak sebut, dan kita fahami apa yang mereka sebutkan, bagi tahu concern ataupun perasaan mereka, dan kita ikut dan accompany anak-anak kita berdasarkan apa yang kita bincangkan, kita sembangkan tadi, maka itu lebih bermakna untuk mereka, anak-anak, dan juga untuk kita, kerana kita memenuhi apa yang diperlukan, bukan kita paksakan apa yang kita nak kepada anak-anak. Jadi aplikasi we are not always right, and then pada masa yang sama kita kena dengar apa yang mereka nak sebut, juga boleh dilakukan antara hubungan suami dan isteri kan, ayah kepada anak, ibu kepada anak, dan juga anak kepada ibu bapa juga, kawan-kawan, housemate dan semua-semua boleh kan. Sebab apa? Sebab ini adalah nasihat universal, yang mana dalam hubungan kita seharian, banyak perkara yang sebenarnya orang lain tak semestinya salah, dan kita tak semestinya betul. Jadi itu saja daripada saya, dan saya berharap dengan sedikit yang saya sebutkan ini, moga kita dapat manfaat sama-sama. Dan poin penting juga sebelum saya mengundurkan diri, iaitu tentang marah. Dan dalam apa-apa sahaja situasi, kita kena belajar, kena usaha, kena gigihkan diri supaya kita jangan marah, tetapi lebih baik untuk kita cool, untuk kita tenang, untuk kita relax, untuk kita berlapang dada, untuk kita istighfar banyak-banyak kan sebelum kita melakukan tindakan. Termasuklah kata-kata kita. Walaupun kita rasa macam kita seorang ayah, kita berhak marah anak kita, kita seorang ibu, kita berhak marah anak kita, tetapi kita kena sedar bahawasanya marah itu bukanlah cara yang terbaik untuk semua perkara, semua situasi. Marah tu dia ada masa-masa tertentu sahaja yang sesuai. Jadi hari ini saya sekadar berkongsi, as a father, as a mother, as parents, we are not always right. Jadi kita kena
selalu mendengar apa yang anak-anak kita nak sebutkan, apa yang mereka rasa, apa yang mereka risaukan dan sebagainya, apa yang mereka mahu, apa yang mereka perlukan, agar kita dapat jalankan tanggungjawab kita sebagai seorang ayah dan ibu yang lebih baik berbanding sebelumnya. Jadi itu saja daripada saya, sedikit perkongsian, moga dapat dimanfaatkan insya-Allah. Jadi saya Syah Musafir, saya mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.